Assalamualaikum. Hari ni TTS ramai juga mari. TTS duk bincang nak pergi kamera lah ni. Banyak motor capur R15, FZ, Honda Wave. FZ ni pakai ekzos diarang eh. Kau hari ni aku nak view ekzos Moto R15 ekzos akra power V ni dia pakai silencer ni bro. Start sikit bro. Ni bunyi dengan sensor ekzos akra rem sikit. Ada sensor bunyi sedap juga. Okey, ni R15 warna kuning pula. Kita nak review hot tanpa silencer silencer ekzos akra juga. Boh, tengah start boh. Kita nak dengar bunyi sikit. Sedap juga bunyi bass Wah, Haji tera demo rem sikit boh. Padu kot bunyi. Okey, terbaik. Terima kasih. Banyak lagi motor nak review ni. Banyak lagi motor nak review ni. Haji buat puluh.